Assalamualaikum anak-anak. Apa khabar? Hari ini kita nak belajar haya nakrok, iaitu al-mihanu, pekerjaan. Okey, ready ya anak-anak? Jom kita tengok apakah pekerjaannya. Yang pertama, tabibun, doktor lelaki. Tabibun, doktor lelaki. Seterusnya, tabibatun, doktor perempuan. Tabibatun, doktor perempuan. Jundiyun, askar lelaki. Jundiyun, askar lelaki. Jundiyatun, askar perempuan. Jundiyatun, askar perempuan. Muallimun, guru lelaki. Muallimun, guru lelaki. Muallimatun, guru perempuan. Muallimatun, guru perempuan. Okay, anak-anak, selamat belajar di rumah ya. Terima kasih. Assalamualaikum.